kepada Dr. Aiman dan juga kepada Yang Hormat Datuk Seri. Okey, saya ada soalan sebab kita ada timbul berkaitan dengan isu berkaitan dengan Tarekat Tijani. Jadi kami nak dapatkan penjelasan daripada Dr. Aiman, bagaimanakah tahap kesahihan Tarekat Tijaniyah dari sudut kepahaman. Betul lah, itu saja. Terima kasih kepada yang bertanya dari Jabatan Mufti kalau tak salah. Betul. Dari Jabatan Mufti Negeri Pahang, Ustaz Zahari. Saya segan kalau orang Jabatan Mufti tanya saya. Ini soalan yang sangat berat. Tapi insyaAllah Tarekat Tijani adalah Tarekat Mu'tabarah. Di peringkat Jatman, Jamiah Tarekat Mu'tabarah An-Nahdiyah Nadatul Ulama, termasuk paling awal di Nusantara yang mengeluarkan keputusan pengiktirafan. Itu satu. Kalau di peringkat dunia, di Mesir kita ada Syekh Ibrahim Tijani, kalau tak salah nama, Syekh Al-Hafiz At-Tijani. Abdul Hafiz At-Tijani, guru kepada Syekh Ali Jumaah. Dan dia menulis 4 risalah untuk menjawab tuhmahan yang dituduh kepada Tarekat Tijaniyah. Seperti istilah salawat fatih lebih unggul berapa ribu daripada Al-Quran dan beberapa isu-isu lain. Di situ boleh rujuk jawapan dia. Jadi saya ada risalah tersebut, 4 buku, 4 risalah kecil yang menjawab tuhmahan tersebut. Selain dari itu, di peringkat Maghribi dan seluruh Afrika, Tarekat Tijani ini adalah tarekat paling besar. Paling besar ni kerana apa? Kerana dia paling banyak yang menyelamatkan umat Islam terkena harakah Tansiriyah. Apakah itu harakah Tansiriyah? Pergerakan missionaries. Kita tahu di Afrika, golongan Kristian menghantar bantuan dan mengkristianisasi anak-anak yatim di daerah Afrika. Jadi, Tarekat Tijani ini usaha dari pihak Islam untuk memastikan mereka tidak terkena kristianisasi dan kekal beragama Islam dan memberi ruang untuk menuntut ilmu. Itu dari segi dakwah. Dan ada 3 jilid tesis PhD yang dicetak oleh Wizaratil Awqaf Maghribiyah tentang daur atau usaha Zawiyah Tijaniyah di seluruh Afrika untuk melindungi agama Islam dan dakwah dan lain-lain. Okey, lalu bagaimana dengan kesahihan dia? Sekarang macam ni, di dalam sanad tarekat, Syekh Ahmad At-Tijani, dia asal usul dia tarekat Syadziliyah. Seorang yang alim dari Algeria datang menuntut ilmu ke Maghribi dan menuntut ilmu di Jami'atul Qarawiyyin atau di Jami' Qarawiyyin di Fes. Ketika dia menuntut ilmu itu sampai lulus dan dia menjadi syekh yang besar di situ. Bila dia jadi syekh besar di situ, maka dia mengalami suatu pengalaman rohani yang kita panggil dengan yaqadah, yang diiktiraf di dalam ilmu tarekat, sehingga dia membentuk sebuah tarekat yang berpisah daripada Syadziliyah, dipanggil dengan tarekat Tijaniyah. Ini cerita dia. Dan tarekat itu menjadi tarekat yang sangat besar, terutamanya di Maghribi, di Algeria, di Tunis. Pengiktirafan dia adalah kerana ulama-ulama ahlu tasawuf dan ahlu zahir ketika zaman dia mengiktiraf kealiman dan kehebatan dan kearifan Syekh Ahmad Tijani. Jadi dalam pengiktibaran tarekat ini, kalau seseorang mengalami pengalaman yaqadah dan membuat satu tarekat yang baru, maka syarat yang paling penting dia kena sesuai hal dia zahir wal batin. Yang saya sebut tadilah syarat-syarat itu. Itu terpenuhi semuanya. Dan dia seorang yang sangat alim. Jadi tak mungkin orang yang soleh dan alim seperti ini melakukan penipuan. Itu tidak mungkin. Istilah dia macam tu. Maka pengiktirafan daripada ulama-ulama selevel dia pada waktu itu tanda keiktibaran tarekat tersebut. Okey? Dan kalau ada yang mengabuse nama tarekat Tijaniyah setelah itu, maka dia perlu dibersihkan. Maksud dia Syekh Ahmad Tijani tidak boleh dituduh sebagai yang membuat kesalahan yang mencemarkan nama tarekat Tijaniyah.
Dan buktinya tarekat Tijaniyah ketika itu dia sebenarnya tak lama, dia 18 lebih. Dan sehingga hari ini semakin besar dan semakin banyak yang mengikuti tarekat ini di kalangan ulama dan bahkan jasa kepada Islam sangat banyak. Jadi kita tak boleh mentohmah tarekat ini dan diiktibarkan oleh Syekh Ali Jum'ah dan banyak ulama-ulama lain. Dan selain itu dia tidak jauh beza dengan tarekat satu lagi sezaman juga bernama tarekat Ahmadiyah Idrisiyah. Atau tarekat yang ada di Negeri Sembilan atau di Kelantan Bukit Abal, kerana Syekh Ahmad Sidi Ahmad Idris Al-Fasi, asal dia Syadziliyah, juga mengalami pengalaman ijtima' suri, dipanggil dalam bahasa Arab ijtima' suri, dan akhirnya membuat tarekat bernama tarekat Ahmadiyah. So muktabar atau tidak, kalau di dunia muktabar. Itu dia. Okey, insyaAllah. Terima kasih. Untuk pengetahuan hadirin hadirat sekalian bahawa tarekat At-Tijaniyah ini memang dihukumkan sebagai tarekat yang muktabarah di negeri Pahang pada tahun 2015 di dalam mesyuarat Jawatankuasa Fatwa Negeri Pahang yang diadakan di Seremban Negeri Sembilan. Okey, soalan yang lain?